Assalamualaikum, selamat petang, salam sejahtera saya ucapkan kepada semua peminat-peminat rugby tanah air di mana jua anda berada petang ini. Masuk, masuk, masuk. Bersiaran langsung dibawakan kepada anda daripada Padang Rugby University Teknologi Mara Shah Alam Selangor. Hari pertama, minggu pertama, perlawanan pertama Corporate Super Rugby 2024 Terbabu. Masuk, masuk, masuk tuan-tuan. Dari Perlis sampai ke Johor, dari Sabah hingga ke Sarawak, membawakan kepada anda oleh Anyvive Sports dan juga Rugby Online dan Abang Jeb akan menemani anda sepanjang petang dengan perlawanan pertama yang dijadualkan untuk kejohanan ini. Muamalat Bullets memakai jersey berwarna orange dan juga biru bakal menentang PPTD Patriots untuk perlawanan pembukaan Pool A di kejohanan yang dibagikan kepada dua pool ini. Dengan pengadil di tengah padang, saudara Zainuddin Mahsuri daripada Selangor, dibantu oleh AR1 Aiman Adib dan juga AR2 Saiful Afizuddin. Setelah begitu lama kita berehat dengan aksi-aksi mendebarkan 15 sepasukan peringkat senior lelaki, kita kembali di tahun 2024 ini dengan menjanjikan aksi-aksi yang terbaik
daripada Korporat Super Rugby dengan penyertaan 8 pasukan yang telah pun mendaftarkan diri menyertai kejohanan ini. Tahniah kita ucapkan kepada semua yang terlibat, all the teams, all the managers, all the coaches. Lebih-lebih lagi kepada NFI Sports yang membawakan kejohanan ini kepada kita. Masuk-masuk tuan-tuan, sharekan link yang telah kami berikan agar dapat kita bawakan kepada anda dengan lebih dekat setiap gerakan, setiap moves, setiap call dan juga setiap try dari perlawanan-perlawanan yang dijadualkan akan berlangsung selama 6 minggu berturut-turut setiap Sabtu dan Ahad dengan live feed yang anda boleh tontoni melalui Rugby Online dan juga FB Corporate Super League ataupun Corporate Super Rugby, maafkan saya. Sepak mula di tengah padang. Yang memegang bola, watak yang begitu dikenali ramai, Faris Peat untuk Muamalat Bullets memulakan bicara, memulakan perlawanan. 0-0 baru masa pertama. Corporate Super Rugby tinggi baik terus saja ditangkap untuk first clearance kick. Balik kepada Ben yang menendang terus ke belakang, membalas serangan atau tendangan daripada fullback PPTD Patriots sebentar tadi. Daripada luar kawasan 22, kata assistant referee untuk kembali for the first line out. First serangan akan berpihak kepada PPTD Patriots. Antara ke dalam daripada Muhammad Nabil Ikhwan bin Muhammad Nazri untuk PPTD Patriots. Kebicaraan cuba dicuri, baik sekali antara pertama, terus saja dilebarkan ke tengah, bermain di bahagian tengah oleh Haris Izzat bin Hamidun. Crash padu, offload bijak, masuk kali ke dalam, gagal menaui winger di hujung sana, gagal dikawal oleh Muhammad Khalif bin Muhammad Syariman untuk first knock on, first scrum. Izzat bin Hamidun, Muamalat Bullets. Crash padu off Muamalat Bullets di bawah pengurus pasukan Encik Megat Muhammad Faisal bin Kir Johari, dibantu oleh head coach Muhammad Mazuri bin Salihuddin nurunkan senarai pemain. Azam Fakrullah bin Abdul Razak, itu juga Muhammad Samir bin Muhammad Sani, Amirul Aiman bin Ihsan, Amirul Aiman Ihsan bin Abbas, muka saya Samu Rentap anak Meran, Muhammad Daniel Nur Hamidi, Muhammad Sofian Muhammad Kamil, Muhammad Azwan Zuairi Mazizi, Anwar Hafiz bin Ahmad, Muhammad Nazar, Muhammad Roslan, Azizul Hakim Cik On, Azrin Aiman Muhammad Taufik, Muhammad Sobri bin Amok, juga Muhammad Arif bin Rosli. Jersey nombor 17 itu ialah scrum half senior untuk Muamalat Bullet. Cari first face, offload bijak, bermain pendek, lepas mainnya agak tinggi, tackle di sebelah kiri, dibiarkan saja play on. Balik clearance kick melalui Faris Peat. Knock on yang pertama terus dicuri oleh Goncang sebelah kanan. Double knock on pula, sayang sekali. Good recovery di sebelah kanan ataupun di sebelah kiri sebelah sana. Sekali lagi oleh Khalif bin Muhammad Syariman, dua kali knock on yang pertama di awal game ini. Moga-moga tidak menggugat ataupun tidak mengganggu permainan sebenar beliau untuk memberikan kembali advantage. Serangan pertama dalam kawasan PPTD Patriots untuk Muamalat Bullets. Rizklam pada tuan-tuan yang baru saja bersama kami, dijemput masuk. Masuk bersama dengan Abang Jeb dan juga semua kru yang sedang bertugas
untuk kejohanan ini. Cuaca begitu baik di padang rugby UiTM Shah Alam Selangor, menjadi saksi kepada perlawanan pembukaan untuk berbelas-belas lagi perlawanan dalam kejohanan ini. Dan kita disajikan satu pertembungan yang dijangka begitu meletup di antara kedua-dua ni. Miss pass terus ke hujung, terus disambut ke bahagian kiri. Balikan dilebarkan oleh Anwarul Hafiz, pendek ke bahagian tengah. Second fist nombor 5 itulah Daniel Hamidi. Balik skram pendek, bijak Dami yang dilakukan, cari offload kembali. 9 dan 10 bergabung, ada ekstra di bahagian tengah. Offload sedikit saja lagi, Muamalat Bullets mau membuka permainan. Agak sedikit lambat tetapi pusing-pusing. Bijak, bijak, bijak gerakan daripada pemain yang begitu pengalaman. Di bahagian tengah padang, gerakan terakhir daripada Amirul Aiman Ihsan bin Abbas menggunakan segala kekuatannya untuk berpusing dan menjalinkan 5 mati yang pertama. Di sinilah segala pengalaman yang beliau ada untuk memberikan 5 mata yang pertama pada Muamalat Bullet. Suka kita kongsikan, turun selaku juara bertahan dalam kejohanan ini. Tahun lalu disertai oleh 4 pasukan. Dan berita gembira untuk semua peminat-peminat 15 sebelah kebangsaan, khususnya untuk kategori klub kebangsaan. Kejohanan ini bakal membawa 8 pasukan untuk bertarung di 2 pool daripada minggu ini sehinggalah minggu terakhir di bulan 3 nanti sebelum kita nak berpuasa nanti. Panjang, jadi panjang liganya, seronok. Pentas yang diharap akan melahirkan pemain-pemain 15 sebelah kebangsaan, dan itulah harapan besar semua peminat-peminat. 2 mata tambahan daripada band untuk Muamalat Bullets. Sepak mula PTD Patriots, terlibat Nazrin Fitri di tengah. Baik, tinggi ke belakang, gagal ditangkap oleh Amirul Mukminin. Dibiarkan begitu saja, terus play on kata referee. Now advantage taking the first knock on. Ada double knock on. Terus saja gagal Amirul Mukminin mengawal bola. Berikan skram balas betul-betul dalam 22 Muamalat Bullets untuk peluang pertama. PPTD Petros, Sharif Nuhidayat juga kelihatan di situ, jersey nombor 6, main yang begitu berpengalaman dalam sukan ini. Sudah tentu menjadi kelegaan PPTD Patriots dengan kehadiran Sharif Nuhidayat dalam pasukan ini. Hentakan pertama yang baik, terus saja daripada Zahir Fendi bin Muhammad. Offload kecil, terus mencari prop di bahagian tengah padang. Banyak yang harus dilakukan oleh Haris Izzat Amidun untuk mengawal setup forwardsnya. Mau bermain di bahagian open yang menunggu di luar sana. Mesin nombor 18 itulah Syami Afiq binti Edan. Lihatlah saja betapa banyaknya, begitu ramainya nama-nama besar yang terlibat dalam kejohanan ini. Masih lagi bersabar PPTD Patriot. Tindakan yang sebijak saya kira. Haris Izzat kali ini mengeluarkan bola. Miss pass terus kepada winger. Ekstra di sebelah kanan. Dan last pass yang begitu baik. Sedikit saja lagi, tidak dibenarkan. Sedikit penalti coming from the side. Terjunan yang dilakukan. Bijak tindakan Haris Izzat Hamidun meminta skram. Sementara perlawanan masih lagi berada di awal-awal permainan. Seronok kita melihat strategi yang dipakai oleh keduanya. Muamalat Bullets
dengan try daripada Amirul Ahmad Ehsan membuka permainan sebentar tadi. Begitu laju sekali mereka melakukan serangan di minit yang kelima tadi dengan serangan balas. Terus menjadi milik PPTD Patriots untuk scrum 5 meter dalam kawasan Muamalat Bullet. Dah dibenarkan. Cantik movement PPTD, kata salah seorang daripada penonton kita. Ya betul, seronok tengok the cleanliness masa bola tu keluar daripada rak sebentar tadi. Haris Zahamidun, nama yang begitu besar, bekas ketua pasukan bawah 19 tahun kebangsaan, kini belajar di Uni KL. Bijak kali ini terus lepas takkan pertama. Siapa lagi keluar daripada Zarif Effendi? Seorang lagi pemain kebangsaan. Bola keluar di sebelah kiri. Ah sayang, ada sedikit nokon terlepas dari tangan Muhammad Syamia Fiedan. Hasilnya di situ agak jelas, bukan Syamia Fiedan sebenarnya. Jersey daripada Atuk, tak salah saya, jersey nombor Lukman Hakim ataupun Muhammad Najib yang Muhammad Noor sebentar tadi, untuk kembali memberikan bola. 5 meter scrum kali ini milik Muamalat. Ada cakap-cakap daripada Noor Azman di sebelah sini, hooker pasukan. Scrum down untuk Muamalat. Advantage terus saja diberikan, menolak ke atas. Jelas terlihat sedikit kesilapan, bijak barisan front row. Muamalat Bullet mengawal permainan Amirul Mukminin. Begitu juga dengan Azam Fakrullah di depan sana. Untuk mengawal front row PPTD Patriots. Teruskan bersama kami, bawakan kepada anda live menerusi Rugby Online TV dan juga Corporate Super Rugby. Perlawanan pertama, minggu pertama, Match Day 1, Game 1 Corporate Super Rugby 2024 dibawakan kepada anda oleh Anyvive Sports. Dengan cuaca begitu baik, mana jua anda berada petang ini, boleh mula kongsi-kongsikan. Bijak lepas dan sebelah kali, agak ni agak tinggi tetapi pendek. Sekali lagi menduga pertahanan gagal ditangkap, tapi tak terkena siapa-siapa. Tapping ke belakang, play on, tiada apa-apa kesalahan di situ. Terus Zarif mau mencuri bola dan dibenarkan. Bijak, bijak, bijak terus saja mau take and go. Zarif Effendi. Cuba dicuri dan berjaya. Advantage diberikan. Kembali mau mencuri. Lagi hentakan. Nah, daripada Mat Najib dan Mat Noh. Miss pass yang baik di sebelah kiri untuk PPTD Patriots. Larian padu daripada Umar Zahid bin Zainal Abidin. Advantage terus diberikan. Tekanan demi tekanan. Haris Ezzat harus sedikit laju. Lebarkan oleh Nazri Fitri. Masuk kembali ke dalam dengan Syah Izwan bin Nurdin. Baru kali pertama melihat Syah Izwan memegang bola. Melengkapkan nama-nama besar yang bermain di perlawanan ini. Wow. Lima itu untuk PPTD Patriots ialah Hakim Abi Ibrahim. 18 ialah Syami Afiq Idan. 16 untuk mereka main di open side flanker ialah Muhammad Syed Muhammad Aizat bin Syed Muhammad. Wah, ada Syed Muhammad Aizat. Line out.
second string pressure daripada PPTD Patriots. Untuk membalas try daripada Muhammad Bullet. Baik line out di tengah. Terus saja. Cuba membuat peeling ke sebelah kiri. Harus meletakkan lutut terlebih dahulu dan itulah yang beliau lakukan. Bijak. Counter up di sebelah kanan. Haris Izzat cari Nazrin Fitri. Grabble kembali tangkap play on. Hai. Lepas bola dari pegangan kembali kepada Muhammad. Begitu pantas mereka melakukan counter attack, inilah yang begitu bahaya. Tapi terlepas pula bola tersebut daripada Samir Mohsani untuk saya kira ada sedikit knock-on kecil yang berlaku di sini. Sebelumnya bola itu dibawa naik, saya kira harus advantage itu kembali kepada knock-on tersebut. Saya rasa pengadil Zainuddin Mansur akan memanggil kedua-dua kapten untuk menjelaskan keadaan. Ada first knock-on di sebelah ini. Betul lah. Terima kasih tuan-tuan yang telah bersama kami di minit-minit yang ke-15 perlawanan ini. Sungguh mendebarkan. Wow. Terasa sudah begitu lama kita tak tengok aksi 15 pasukan senior lelaki peringkat kebangsaan. Dan inilah yang kita sajikan. Terima kasih kepada semua yang terlibat sebenarnya. All the 8 teams yang terlibat dalam perlawanan ini ataupun dalam kejohanan ini. Sama-sama membina pasukan, bersama-sama memberikan kerjasama, bersama-sama menyiapkan pasukan masing-masing untuk tontonan semua. Malaysia Rugby yang begitu atau Malaysia yang begitu dahagakan aksi 15 pasukan senior especially. Kini tahun 2024 anda disajikan dengan Corporate Super Rugby. Belah kanan scrum half. Advantage dan menggunakan penalti. Bijak. Sekali lagi front row dipersalahkan. Ada sesuatu yang tidak kena dengan front row PPTD Patriots ini. Segala pengalaman daripada Noh Azman, Amirul Mukminin dan juga Azam Fakrullah diguna pakai. Zainuddin Masri berkata mungkin anda harus bertahan selama mungkin dalam skram tersebut. Siapa yang mengangkat kepala terlebih dahulu, itulah yang dikenakan penalti, kebiasaannya. Dengan daripada Faik. Jauh masuk dalam 22. Wow. Dilihat Zulfikri Shuaib di posisi nombor 9 ataupun di posisi scrum half. Mengawal yang begitu baik sekali. Tarang ke dalam Amirul Mukminin. Samuel di first jumper. Siapa di tengah jumper sana? Bijak. Play on. Terus kepada bawa masuk ke dalam. Switching S1 masuk ke dalam. Terjerit-jerit Zulfikri Shuaib mau karak-karakannya. Kembali ke sebelah kanan. Switching ke sebelah kiri.
cross kick, tidak berjaya mencari sasaran untuk memberikan line out. Play on, terbetul berada di depan referee. Lepas kali ini serangan mengejut. Haris Izzamidun memberikan sebelah kanan, letakkan kembali kepada Haris Izzamidun menggunakan segala. Terlalu lambat dari sini nombor 18 tu, harus mengeluarkan bola terlebih dahulu. Syafiq Abin Aidan from the side, kata referee, untuk kembali memberi penalti. Mengeluarkan bola di kawasan bahaya. Sudah pun terjerit-jerit the whole back line untuk PPTD Patriot sebentar tadi. Sayang bola tidak keluar. Tiga puluh saat sini pula. Wah, sayang sekali. Kembali Muhammad Bulat tertekan di halfnya sendiri. Hasil gerakan berani mati daripada Haris Izzamidun. Memang level berani mati ya tu, pasal move dia tu daripada dalam 22 mereka dilakukan tu. Tiada melihat sebarang, tiada sebarang gangguan pada bola. Terus saja quick throw dilakukan. Lambat recycle. Ya, nampak. Sayang sekali. Kita sedar orang terakhir di dalam rak tersebut ialah Syami Afiq Edan. Mungkin berharap rakan-rakan membantu lebih laju, tapi tiada siapa yang menghampiri. Jadi bola itu stuck masuk. Kembali kepada Haris Izzamidun. Bahagian kiri, Nazrin Fitri miss pass sekali lagi. Bijak, double miss. Hampir-hampir menembusi. Good tackling daripada Bang Muamalat ataupun Muamalat Bullets. Bad handling. Kembali pressure daripada Muamalat Bullet. Tak terlepas. Advantage, penalti. Bola sudah pun terkeluar daripada raks. Tak boleh, kena harus bersambung. Kembali quick. Advantage not 10. Zarif bijak. Lagi gerakan dari Syami Afiq Edan. Pusing-pusing. Counter rak daripada Muhammad Bulat berjaya. Tidak dibenarkan. Kembali penalti. Sebelah kiri padang dengan advantage. Offside not 10 sebentar tadi. Nazri Fitri memberikan signal memilih untuk 3 points attempt penalty kick untuk sekurang-kurangnya PPTD Patriots meletakkan sesuatu ataupun letak mata dalam perlawanan ini. Saya kirakan sudah 3 set serangan mereka lakukan atau mereka rancang di sepanjang 20 minit yang pertama ini. Ketiga-tiganya gagal meletakkan mata dan akhirnya memilih untuk mengambil penalti. Dan kebolehan Nazrin Fitri sangat ditagih buat ketika ini. Menggunakan segala experience-nya cari tiga mata pertama pada PPTD Patriots. Tenang Nasri Fitri. Dan kedua-dua assistant referee, saudara Aiman Adib dan juga Saiful Hafizuddin, mengangkat bendera tanda tiga mata yang pertama untuk PPTD Patriots. Pengadil menghentikan permainan dengan water break yang pertama dalam perlawanan ini. Jangan ke mana-mana. Seronok perlawanan ini. Bersambung sebentar nanti. Thank you.
Balik untuk restart selepas water break di separuh masa yang pertama ini. Jemput-jemput masuk tuan-tuan yang baru saja bersama kami, yang baru-baru sampai, yang berdekatan atau berhampiran dengan Padang Rugby UiTM Shah Alam. Bolehlah bergerak untuk menonton dengan lebih rapat lagi bersama-sama kami daripada tepi padang ini. Ada kerusi-kerusi untuk penonton disediakan. Nampak di sebelah sana tu pun ada tempat berteduh di bawah sana. Pasukan yang akan bertanding di perlawanan ataupun bertarung selepas ini sudah pun sampai. 7-3 ketika ini. Try daripada Muhammad Bullet di minit yang kelima. Dan juga penalti daripada Nazrin Fitri minit yang ke-20 tadi. Ben cuba tembus di bahagian tengah. Pick up baik di sebelah kiri daripada Samuel Rentap. Lubang besar ditinggalkan. Begitu pantas Sofian Amir di bahagian ujung. Terus membuka permainan. Pick up daripada Amirul Mukminin. Crucial tackle untuk menghentikan Amirul Mukminin. Lagi seset forward sampai dan akhirnya berguling. Berguling-guling tanpa tekanan. Untuk memberikan try yang kedua. Bijak. Bijak sekali pandangan daripada Zulfikri Swipe. Mencerahkan sebelah kiri. Diagonal run menyerang ke belah blind side untuk memerangkap pertahanan PPT di Patriots. Nambah 5 lagi mata. Gerakan daripada Samuel Rentap di bahagian tengah padang tadi berlari begitu pantas. Gagal dibaca oleh barisan pertahanan untuk memberikan ruang dan peluang pada Muhammad Bullets membuka permainan. Dan Sofian Kamil masuk untuk menyambung larian dan diakhiri dengan set-set serangan daripada barisan forward Muhammad Bullet. Amirul Akil cari dua mata tambahan. Berjaya di sepakan yang pertama. Dan saya kira mudah untuk beliau masukkannya. Conversion yang kedua dengan 22 minit mainan. Muhammad Bullet 14, PPT di 3. Terkejut saya kira barisan pertahanan Patriot sebentar tadi dengan gerakan Samuel Rentap menembusi betul-betul di bahagian tengah. Tinggi daripada Nazrin Fitri. Gagal sekali lagi ditangkap oleh Amirul Mukminin. Play on. Dua kali sudah Amirul Mukminin gagal menangkap bola tinggi. Separuh masa yang pertama. Laju forward macam peluru. Good quality plays. Begitulah. Tiba-tiba je dia sampai dalam 22. Di ketika anda tengah tercengang-cengang memikirkan macam mana dia lepas, tahu-tahu dah sampai ke 22 meter pihak lawan. Scrum down. Senario yang lebih kurang sama kita lihat di awal separuh masa yang pertama tadi, kini berulang. Haris Izzat lebarkan kali ini, mencari terus saja mencari main-main backline. Ke sebelah kanan kali ini, pendek sahaja. Terus mencari Mahakim Ramli. Ke sebelah kanan, good running line. Dah keluar pula bola daripada tangan Jami Afiq Edan untuk terus memberikan kembali skram pada Muhammad Bullet. Offload bijak daripada Sharif Nur Hidayat. Tapi sebelum Syami Afiq Aidan sempat melakukan recovery kepada bola tersebut, satu tackle padu
mengakibatkan bola muntah dari pegangan beliau untuk menyelamatkan muamalat seketika. Kali ini berpihak kepada PPTD Patriots, jelas di sebelah kanan. Azam sedikit tergelincir daripada step beliau untuk memberikan penalti. Kembali kepada PPTD Patriots, 5 meter line out. Balik bola di tangan Muhammad Nabi Ikhwan bin Muhammad Nazri. Hooker PPTD Patriots, dami di depan ke belakang, curi oleh Samir dan berjaya recovery ke sebelah kanan. Sedikit pressure, good recovery daripada Muhammad Bullets. Kuat dulu sepakan, agak rendah. Miss pass terus bagian hujung. Cantik running line di hujung sana. 2-1. Wah, tidak kelihatan, sayang sekali. Play on ke referee. Cuba dicuri, berjaya. Good recovery daripada Muamalat. Pendek running line terus cari goncang. Balik bangun dan mengambil bola. Mirul Mukminin masih lepas. Bantuan rak daripada Samuel Rentap gagal ditangkap oleh Azam di sebelah sini. Sedikit knock on, sayang sekali. Kembali setting untuk scrum down. PPTD Patriots menghadapi agak sedikit masalah dalam setting front row scrum down mereka. Harapannya dapat settle secepat mungkin barisan hadapan. Sebelah kanan lebih baik kali ini. Nazrin Fitri menendang tinggi, chase di luar mark daripada Ben. Menendangkan sikit suasana. Dan terus bola keluar. Untuk line out kembali kepada PPTD Patriots. Pattern permainan begini sudah saya kira sedikit menyenangkan barisan pertahanan Muamalat dengan bermain begitu baik sekali dari segi pertahanan, menidakkan gerakan-gerakan. Ramai juga target-target person di dalam PPTD setakat ini. Kita lihat Zarif salah satu target personnya. Itu juga dengan Syafiq Amir Aidan sambing Nazrin Fitri sekali-sekala buat miss pass. Dengan Haris Izzat Hamidun tidak henti-henti berlari ke sini dan ke sana. Dimasukkan pemain jersey nombor 2 untuk PPTD Patriots. Nice line out sampai ke belakang. Miss pass terus sebagai kiri.
Nice kali ini berjaya muka ruang daripada winger. Dapat menunjukkan Mat Khalif, menunjukkan keupayaan sebenar beliau. Agak sedikit goyang di awal-awal permainan, kini nampak sedikit tenang berbanding minit-minit pertama. Pendek miss pass, kembali kepada Aziz lagi sekali. Pattern serangan yang diamalkan memberikan pressure terus pada Muhammad Bullets untuk line out di sebelah kanan padang. Suka kita tengok ataupun seronok kita tengok option-option yang sudah mula dibuka oleh Nazrin Fitri. The first 20 minutes menggunakan permainan-permainan mencari forward dan gerak-gerakan pick up, pick and go. Dan di 20 minutes yang terakhir sudah mula menggunakan high ball, menggunakan cross kick. Tapi dua try kejutan daripada Muhammad Bullet memisahkan kedua pasukan setakat ini. Mengikutkan penguasaan lebih kepada PBTD Patriots, tapi defending champion jelas lebih bijak menggunakan ruang ketika menggunakan ataupun melakukan counter-counter attacks. Dan hasilnya try minit yang kelima daripada Aiman Ehsan dan juga try minit yang ke-20. Kedua-duanya di awal permainan, means kita ada break 1 minit tadi. 5 minit open game dah satu try, break 1 minit, minit ke-21 tu juga satu lagi try. Terus mereka memerangkap pertahanan PBTD Patriots. Ram down lebih baik kali ini. Pick up yang pertama, offload bijak, terus mencari Zahra Effendi. Kental dan juga lihat main ini. Pertahanan Muamalat diduga untuk kali kelima dalam perlawanan di separuh masa pertama ini. Kali ini menggunakan setup di sebelah kiri padang oleh barisan forward. Gagal lagi ditangkap. Sayang. Pancut keluar daripada pegangan Adri Mustaqim bin Amirul Hazarin untuk kembali berikan scrum down kepada Muhammad Bullets. Terima kasih tuan-tuan yang baru saja masuk. Anda di perlawanan pertama, minggu pertama Corporate Super Rugby 2024 yang mempertemukan Muamalat Bullets dan juga PPTD Patriots. Leon bijak memilih untuk tidak menendang. Pick up lagi. Zul mengeluarkan bola. No pressure. Bola keluar walaupun di sudut yang begitu sukar. Kebijaksanaan Mak Faris bin Pahit begitu dikagumi untuk memberikan sedikit ruang. Harapan kita dengan PPTD Patriots tidak kecewa dengan keadaan yang berlaku untuk memastikan mood dan juga tempo permainan masih terus kompetitif seperti sekarang. Mereka menuju ke serangan-serangan yang begitu bertali arus dengan Beng Muamalat ataupun Muamalat Bullet memberikan pressure demi pressure untuk terlepas kali ini sampai ke terlalu belakang. Pendek baik, offload masuk ke tengah. Aris ke sebelah kiri. Lobang ditinggalkan. Mara masuk kali lagi dalam kawasan 22. Terjunan cuba lakukan. Terus
mencari Wan Izzuddin Wan Shuaib. Baru kali pertama saya menyebut nama Wan Izzuddin. Balik ke sebelah kiri. Drop kick attempt untuk tambahan 3 mata. Kebolehan Nazrin Fitri dalam melakukan percubaan-percubaan seperti ini. Begitu diperlukan khususnya dalam perlawanan ini untuk merapatkan kedudukan. Siapa yang sedang baca, tiada siapa. Masuklah saya sendiri. Tepat terus menuju ke dalam gol untuk tambahan 3 mata. Lima minit yang terakhir, separuh masa yang pertama. Format tandingan 40-10-40. Standard 15-a-side format. Dengan ada water break di tengah-tengah. Good recovery kali ini. Dan dibenarkan, Aris harus menutup terlebih dahulu rak tersebut. Besar orangan. Vantage terus diberikan. Dan akhirnya try diberikan. Begitu pantas. Siapakah yang di bawah sana yang bersendirian melakukan larian solo? Tidak terlihat kita siapa yang berserangan di ujung sana. Tanpa mengira rakan-rakan, terus saja beliau melakukan tap and go. Berikan tambahan 5 mata pada Muamalat Bullet. Baru saja PPTD Patriots mahu merapatkan jurang ataupun membina kembali peluang. Dan drama awal separuh masa pertama tadi berlaku lagi. Selapan terus saja dihukum oleh barisan Muamalat Bullet. Amirul Hakim Kamsul mencari 3 out of 3 untuk separuh masa pertama yang sempurna untuk beliau. Masuk kiri boleh, kanan pun boleh. Itulah levelnya. Enam milik Muamalat Bullet membuka permainan. Terpaan Samir menangkap bola. Pendek. Di bahagian tengah mencari Amirul Mukminin. Bali dilebarkan. Lebarkan MM 94. Sebelah kanan. Tendangan ke belakang. Play on kata pengadil. Haris Izzat nolak ke belakang. Ditendang dengan kaki. Play on. Tiada apa yang silap di situ. Good pick up. Tendang ke belakang untuk release the pressure. Pick up. Sebelah kanan daripada Maris Peat. Knock on. Terus kepada advantage. Haris Izzat Amidon cari rakan. Nazri Fitri melebarkan. Miss pass terus ke belakang. Advantage ke sebelah kanan. Berseorangan 4 lawan 2 ketika ini. Sedikit kesilapan dari dua pemain forward. Ada siapa yang menutup ataupun membuat counter rak. Tika Adri cuba menembusi pertahanan Bullets ketika ini. Dilihat dengan jelas, terus saja penalti diberikan. Cari line out terlebih dahulu.
Sekali lagi kita ucapkan selamat datang kepada semua peminat-peminat, penonton-penonton kita di aksi-aksi 15 sepasukan Corporate Super Rugby 2024. Babo, masuk-masuk-masuk, jangan segan-segan. Lihatkan aksi-aksi high level daripada dua pasukan yang begitu disegani ni. Ada peringkat kebangsaan ini, penuh dengan nama-nama besar dua pasukan ini. Dan pentas inilah diharapkan dapat mencongkil bakat-bakat baru, muka-muka baru, main-main 15-a-side di negara ini. Terlepas bola, Haris mengeluarkan. Nazrin Fitri, cross kick tinggi ke sebelah kiri, cari line, sampai punyalah jauh. Dan saya kira sudah cukup untuk Zainuddin Masuri menamatkan aksi, mendebarkan separuh masa pertama perlawanan pembukaan minggu pertama Corporate Super Rugby 2024. Tamat separuh masa pertama. Muamalat Bullets 21, PPTD Patriots 6. Jangan ke mana-mana, kita kembali dengan lebih lagi aksi-aksi menarik dalam perlawanan ini. Kita jumpa sebentar nanti.
Mana kita nak biar agak kan? Mana ni ni be? Mai mai. Thank you.
Masukkan Zainuddin Masuri mendalui pemain-pemain untuk memulakan aksi separuh masa yang kedua. Corporate Super Rugby 2024, pertembungan pertama, minggu pertama, hari pertama. Terus saja ada pertukaran baju. Oh, ada orang request tukar baju daripada referee. Lebih segak memakai baju warna putih. Separuh masa yang kedua. Sepak mula, Nazrin Fitri. Anda yang telah bersama-sama kami dari sejak separuh masa yang pertama tadi, terima kasih kita ucapkan daripada penganjur kejohanan Enervive Sports, bawakan kepada anda melalui rugby online dan juga Abang Jeb selaku pengulas anda aksi-aksi perlawanan-perlawanan yang dijadualkan pada hari pertama ini. Ada dua perlawanan, akan perlawanan kedua akan bermula jam 4.30 di antara MBJB, Majlis Bandara Johor Bahru. Red Pantera akan menentang MPSJ, Majlis Bandara Subangjaya. Haris Izzat Hamidun kembali beraksi, cemerlang di separuh masa pertama selaku scrum half. Tinggi daripada Azif Fitri, berjaya dicuri kembali, gagal ditangkap oleh Anwar Hafiz untuk kembali scrum di tengah padang. Itulah targetnya, tendangan-tendangan tinggi seperti ini. Itulah sebabnya memaksa pertahanan pihak lawan untuk melakukan kesilapan, untuk kembalikan, memberi peluang kepada mereka untuk menyerang. Dan saya kira sudah tentu ada cakap-cakap daripada jurulatih. PPTD Patriots, iaitu saudara Izzat Nazmi, untuk anak-anak buahnya supaya, supaya lebih kemas memegang bola. Itu saja saya kira masalah, masalah yang dihadapi oleh PPTD Patriots setelah beberapa phase mereka kehilangan bola. Hasil kesilapan daripada nokon sana, nokon sini. Dan peluang itu terus saja dihukum oleh barisan serangan Muamalat Bullets Bintu Padu. 8-9 ke sebelah kanan. Masuk ke dalam, bijak larian masuk sorangan. Melepaskan diri di bahagian tengah padang. Balik ke sebelah kiri, Haris Izzat pendek. Kali ini terus mencari Hakim Ramli untuk terjunan. Sudah sampai ke try line, tidak. Ada satu lagi move dan menggunakan pemain gantian. Dan last kali, belum juga lagi. Harus menjaga bola. Itulah mungkin yang harus dilakukan oleh PPTD Patriots. Tak kira berapa banyak face pun serangan. Haris Izzat ke sebelah kanan, miss pass terus bagian ujung. Masih lagi tersangkut. Lejonan off the feet
Pendek kembali mencari forward. Counter attack. Kali ini daripada Azam. Offload bijak menjadi sama rentap. Dan inilah mereka begitu bahaya. Azwan Zuhairi. No see pass ke sebelah dalam. Pendek. Dan terus ke hujung. Lobang di bahagian hujung dengan goncang beli Adam sendirian. Lepas tidak. Ada sedikit bendera ataupun ada bendera daripada assistant referee sebelah sini. Ada dangerous play saya kira daripada pertahanan PTD Patriots. Sayang-sayang baru saja seminit tadi PTD Patriots merancangkan serangan demi serangan. Pot-pot ataupun port play. Port play itu kira macam player berada sedikit jauh daripada rak. Dilihat tidak berhasil untuk serangan-serangan sebegitu. Mungkin kita akan melihat pick and go untuk serangan mereka yang seterusnya. Ada yellow card untuk pemain PTD Patriots. Semaruh masa yang pertama dan mangsanya lah pemain sini 11. Iaitu Ma'zul Hilmi bin Azizat Ahmad. Kita bakal saksikan set piece daripada PTD Patriots. Jarang-jarang sebenarnya kita tengok set piece mereka di separuh masa yang pertama. Hanya melakukan serangan demi serangan melalui open play. Yang lihat begitu berbisa sekali. Mana tak berbisanya. Dalam tu ada Samuel Rentap. Dalam tu ada Azwan Zuhairi. Begitu juga dengan Anwarul Hafiz dan juga Faiz Peat. Dan kini mereka bakal membuatkan set play di bahagian forward. First line out cemerlang. Terus saja melakukan maul. Bola jatuh sayang sekali. Siapakah yang gagal memegang tu? Azman membaling bola ke tanah. Perasan mungkin salah seorang rakan mereka terlepas bola di bawah. Atau mungkin beliau sendiri yang terlepas. Puluh dan juga 21 ialah Sobri Amok dan juga Amirul Haris bin Harizal untuk second row. Muhammad Bullets lebih kena, lebih kemas kali ini scrum. Azrin Fitri tidak keluar. Swing 20 meter terus mencari band di sebelah hujung. Lagi satu hands. Wah, masuk dalam. Azwan Zuhairi mempergunakan segala pengalaman yang beliau ada. Anda letakkan 7 orang dilepasinya. Anda akan letakkan 15 orang juga dilepasinya. Begitu mudah. Gerakan daripada sebelah kanan bermula daripada Anwarul Hafiz menuju kepada Amirul Akhil Kamsul dan akhirnya menuju kepada Azwan Zuhairi. Wow, nak sebut nama tiga nama ni je begitu heavy. Dan itulah hasilnya. Try mudah. Nampak seperti mudah. Tapi tiga pemain penuh pengalaman dalam melakukan serangan open play sebegini. Tidak boleh diberi ruang walau sesaat pun. Dan itulah yang mereka lakukan. Dan Amirul Akhil Kamsul meneruskan rentak cemerlang. Empat tendangan daripada empat. Untuk meletakkan Muhammad Bullets 28. PTD Patriots 6. Kesilapan-kesilapan kecil terus menghantui PTD Patriots dalam perlawanan ini. Sama-sama dapat kita saksikan sebenarnya. All the moves sudah pun cantik. Cara mereka membawa bola ke dalam 22 sangat kemas. Finishingnya saja belum cukup tajam. Dan setiap kesilapan daripada finishing itulah yang terus saja dihukum oleh Muhammad Bullets. Sudah 3 kali sebenarnya mereka membawa bola itu keluar daripada kawasan 22 mereka sendiri untuk memecah pertahanan PTD Patriots khususnya di bahagian tengah.
Amirul Mukminin menggunakan bola. Short passes dari Muhammad. Clearance kick dari Faris Peat. Tidak keluar kali ini. Tinggi ke udara. On the air. Sangat baik daripada keduanya. Balik kepada Azwan Zuhairi. Bijak pick up di sebelah kiri. Serangan bertali arus. From the side. Terus saja quick tap. Kali ini daripada Nazar. Sebelah kanan. Pendek saja switch pass kepada Azman. Ke belakang tadi siapa yang mengambil. Amirul Mukminin melakukan dummy. Baru mau melepaskan bola. Pada Anwar Hafiz di sebelah kanan. Good pick up. Offload masuk ke dalam. Bijak, bijak, bijak. Gerakan daripada pemain jersey nombor 5. Muhammad Bullet. Terus saja mematikan langkah. Dan dihabiskan oleh Amirul Mukminin. Untuk memberikan tambahan 5 mata. Pada Muhammad Bullets. Mula dengan Anwar Hafiz di sebelah kanan. Kombinasi daripada Daniel Hamidi. Dan juga Amirul Mukminin dilihat begitu berbisa. Sudut yang paling sukar untuk Amirul Akhir. Paling jauh setakat ini. Kalau masuk juga memang hari sempurna untuk beliau. Wah, masuk! Tambahan 2 lagi mata. 35-6 ketika ini. Memihak kepada Muhammad Bullets. Baik pula, champion lagi tahun ni, kata Jimmy A. Talib. Belum lagi. Finalist tahun lepas. Kalau anda bersama-sama menonton dengan kita, kalau anda masih lagi ingat aksi di Stadium UIA di Gombak final tu. Oh, kita pun tak tahu siapa yang nak menang kan. Oh, seronok final tu. Ramai kita membanjiri stadium. Penuh stadium UIA ketika itu. Alhamdulillah. Betul sokongan yang diberikan oleh kedua-dua pihak. Ini baru peringkat kumpulan. Anda perlu ingat ada dua lagi perlawanan peringkat kumpulan harus mereka hadapi. Dan sistem second pool A lawan third pool B dengan third pool A lawan second pool B itu akan lebih merancakkan lagi kejohanan. Seronok bila tengok sistem tersebut. So bukan top 2 terus pergi, tiada. Top 2 harus bermain untuk penentuan masuk ke peringkat semifinal. MBJB dah main ke selepas ini? Tuan-tuan jangan risau. Lepas ni MBJB Red Pantera ada di sebelah kiri ya Banjep. Dan juga MPSJ ada di sebelah kanan. Bersiap sedia kedua pasukan. Dah Harizal Jamil, siapa sekian rumah Amalat nombor 21? Oh, itu Amirul Haris, Abi Muhammad Harizal. Kepaduan. Line up. Tidak straight. Sebenarnya kalau diikutkan PPTD Patriot ni sangat boleh bersaing sebenarnya dalam perlawanan ini. Betul, daripada minit pertama lagi mereka tidak pernah langsung down.
dengan segala pergerakan. Apa yang memerangkap PBTD Patriots ialah gerakan-gerakan laju counter attacks daripada Wamalak Bullets. Dan ruang di tengah terlalu besar ditinggalkan. Semuanya berasal dari tengah. Menebuk dengan begitu bijak sekali, khususnya open side flanker Muamalat Samuel Rentap. Pendek, cantik miss pass. Ben terus ada extra di bahagian ujung. Goncang, cuba menimbang-nimbang bola. Gagal pula mengawal bola. Sedikit saja terlepas dari pembungan beliau. Minit ke 14, separuh masa yang kedua. Banyak lagi aksi sebenarnya dapat kita saksikan daripada perlawanan-perlawanan ini. Jika anda berdekatan di sekitar Shah Alam khususnya, bolehlah bersama-sama kami di tepi padang ni nak ikutkan ramai tuan-tuan. Bukan saya nak mereka-reka cerita, tapi memang ramai yang datang. Parents, ibu bapa ataupun pasangan ataupun klik pemain-pemain yang terlibat. Begitu juga dengan peminat-peminat rugby khususnya. Memandangkan UiTM Shah Alam is the home of the Lions. Ada juga kelibat main-main Lions turun sama ada di seberang padang sana ataupun di sebelah sini. Masing-masing mau menonton aksi-aksi main-main di tengah padang. Masing-masing merindui senario dalam 15 aside. Perlawanannya lebih panjang, perlawanannya lebih banyak strategi, perlawanannya lebih banyak teka-teki dan juga taktikal dan teknikal. Perlawanan-perlawanan yang benar-benar menguji strength seseorang pemain. Dengan scrum demi scrum, line out demi line out, lifting demi lifting, tackle demi tackle, double tackle, triple tackle, the option of place, crossing kick, kali ini sungguh banyak. Bayangkan, tiga penendang hebat ada dalam padang ketika ini. Nazrin Fitri untuk PPTD Patriots, Faris Peat dan juga Anwarul Akil, Amirul Akil Kamsul untuk BMMB Bullets mewarnai kempen Corporate Super Rugby 2024. Ramai yang merasakan perjuangan ini akan menjadi pentas kepada pemain-pemain 15 sebelah negara untuk bersaing di peringkat kebangsaan, cari slot-slot untuk perlawanan melibatkan pasukan negara pada bulan Jun ini. Dan itulah yang saya rasa akan terjadi. Kali pertama melihat kelibat Aris Izzat Amidon di bahagian scrum half di perlawanan-perlawanan besar. Bijak sebelah kanan, masuk balik tengah padang. Tackle padu daripada Sofian. Pendek hentakan daripada Kimi bin Ismail. Haris Nazrin Fitri sekali lagi menggunakan cross kick. Berpusing-pusing bola on the air. Jaya, good recovery di sebelah kanan. Terus saja dicuri, offload yang silapan berlaku. Play on kata referee. Pacut ke belakang. Kali ini lebih bersemangat PBTD Patriot. Haris ke sebelah kiri. Tiada siapa pula mahukan bola. Terlepas dari pandangan prop. Kesilapan kecil, kesilapan-kesilapan kecil PBTD Patriot bersambung. Gagal ditutup oleh Wan Muhammad Izzuddin untuk kembali scrum down.
pada. Jadi apa yang merisaukan sebenarnya untuk kedua-dua ini? Jika kita lihat daripada permainan Bank Muhammad Bullet ataupun Muhammad Bullets, sangat rapi, sangat tertib, sangat penuh dengan disiplin, menunjukkan 15 at the highest level. Seronok melihat Bullet mengawal permainan dan mencuri setiap ruang. Manakala untuk PBTD Patriots, agak jelas macam tak cukup training lagi. Mungkin 2-3 minggu lagi ataupun seminggu lagi lepas ni diorang training lah betul-betul kot, untuk keserasian pemain-pemain yang berada di atas padang. Ada sedikit kekurangan dari segi keserasian main-main PBTD ni. Mungkin lebih banyak training lagi selepas ini akan lebih baik saya rasa. Sebab tu saya katakan tidak ada apa yang dirisaukan untuk PBTD Patriots. Walaupun keputusan sekarang ini agak besar jurang perbezaannya. Tangan terus ke belakang. Adil menghentikan permainan seketika untuk the second water break. Kali pertama di separuh masa yang kedua ini. Tamat 20 minit pertama. Bullets mengukuhkan lagi cengkaman dengan 35 berbalas 6. Jangan ke mana-mana tuan-tuan. 2 minutes water break. Kita bersambung lagi sebentar nanti. Balik bersambung untuk saki-baki 20 minit terakhir. Tembungan di antara Muhammad Bullets menentang PBTD Patriots. Terima kasih semua yang menonton setakat ini. Alhamdulillah, ramai menonton kita petang ini. Semasa rindukan aksi 15 sepasukan peringkat senior lelaki. Kita berehat begitu lama dalam kategori sukan ini. Tahun lepas hanya 4 pasukan menyertai. Muhammad Bullets, PBTD Patriots, TNB dan juga Majlis Bandaran Kelang ataupun Royal Town Warriors cuba dicuri oleh PBTD. Berjaya saya kira.
Haris ke sebelah kanan. Nazrin Fitri begitu laju pemain-pemain bawa pertahanan di sebelah kanan. Sikit knock on, gagal membawa bola. Pemain PBTD kali ini memang jersi nombor 4 untuk kembali memberikan scrum. Double knock on, scrum down untuk Buah Malat Bullets. Antara nama-nama penonton yang terlihat keluar, saudara Rami Mansur juga ada. Wow, Cik Faiz alias, apa khabar Tuan Faiz alias Ketujungan Oren Daun? Coach, mana awak tu? Kita di Calam ni. Dan juga saudara Muhammad Fairuz dan juga Johan Abdullah, samping semua penonton-penonton yang bersama-sama kami di sebelah petang ini. Sekian aksi 15 pasukan. Dengan begitu ramai sekali penonton-penonton yang hadir di padang UiTM Shah Alam. Terima kasih khususnya kepada penganjur kejohanan Enervive Sports, kerjasama dengan unit pusat sukan Universiti Teknologi Malaysia UiTM untuk memberikan venue ini kepada kita. Kali terakhir kejohanan besar berlangsung di sini ialah pada Sukma 2022. Dan di sinilah lokasinya pasukan Negeri Sembilan dinobatkan selaku juara kategori lelaki, dan juga Kedah dinobatkan selaku juara Sukma kategori wanita di Sukma edisi yang lalu. Lagi gerakan pengen tengah dari Mola Bullet. Azwan Zuhairi melebarkan. Gabungan di antara Azwan Zuhairi dan juga Anul Hafiz begitu mengganggu-gugat pertahanan PBT di petang ini. Tapping baik, cahaya menyekat kemarahan mereka. Line out Amirul Muminin. 5 man line out, 4 man line out ketika ini. Syamir di depan, siapa jumper di belakang? Leon sebelah tengah, dakan forward di hujung, masuk kembali ke dalam. Ada tapping ataupun knock on daripada pengiraan Zainuddin Masuri. Knock on saja, ada effort untuk mengawal bola tersebut tapi sedikit saja terlepas. Begitulah. Scrum down di tengah padang. Yang memegang bola itu seorang lagi main pengalaman untuk Muhammad Bullet. Dua scrum half berpengalaman digunakan. Ke sebelah kanan, pendek, tidak melekat daripada Zarif. Dicuri begitu saja. Leon Pereira lepas dari pandangan Zainuddin Masuri. Dari sebelah kanan, bawa naik sebelah kanan. Azrin Fitri masuk ke dalam. Sofian Kamil cuba lakukan counter up. Zarif kembali mengutip bola. Bukan, itulah hooker Zahid bin Zainal Abidin ataupun sebenarnya Mat Nabi Ikhwan Mat Nazri. Dan menangkan penalti. Aris Izzat quick tap. Lagi penalti. Ada sedikit pegangan di mark yang telah ditandakan oleh Zainuddin Masuri, menandakan not 10. Ada juga sedikit call daripada assistant referee di sebelah sana, Aiman Adib. Mungkin ada high tackle berlaku ketika Haris Izzah Abidun bawa bola naik. Jangan ke mana-mana kepada peminat-peminat
MBJB Red Pantera dan juga MPSJ. Anda bakal dapat menonton perlawanan pasukan kegemaran anda selepas tamat perlawanan ini. Saya yakin ramai yang berkumpul, khususnya geng-geng daripada Johor. Ramai juga anak-anak Johor yang menyaru jersi MBJB tahun ini. Kali pertama mereka masuk, penalti terus kembali kepada Nazrin Fitri. Cari line out. Betul-betul 5 meter. Satu try akan memberikan sedikit sinar dalam perlawanan ini. Bukan saja perlawanan ini, sinar kepada perlawanan-perlawanan mereka yang seterusnya. Dua kemungkinan. Serangan terakhir mereka sedikit tumpul. Ataupun memang pertahanan Muamalat Bullet bermain dengan begitu sempurna hari ini, khususnya di front five mereka. Saya kira ada timbang tara di situ, di antara kedua faktor tersebut. Good line out, ke depan saja, tak payah susah. Dan Mall yang diform untuk meletakkan satu mata di sini, bergerak dengan baik. Coming from the wrong side. Penalti terus diberikan. Syami Afiq Edan dengan bola di kakinya. Scrum down yang diminta. Scrum down, baik kali ini. Tendang pula bola dalam scrum itu keluar. Curi terus oleh Bullet. Selapan demi selapan kecil yang lakukan seperti inilah. Menukar bola. Baik sekali curian. Leon di sebelah kiri. Tidak benarkan, not 10 again. Not 10 demi not 10 sebenarnya. Calls yang dibuat oleh referee ke atas main-main Muamalat Bullet dan akhirnya tidak dapat bertahan lagi. Mangsanya main jersi nombor 22 untuk Muamalat Bullet. Terus saja layankan yellow card Nabil Amirul Abin Rizan atas tim yellow card untuk rehat 10 minit di bangku di luar ini. Nazrin Fitri tidak henti-henti menghantar bola baik demi bola baik untuk rakan-rakannya. Cari mata seterusnya. Tukaran main bakal dilakukan oleh Muamalat Bullet. Dapat dilihat di situ manager pasukan saudara Megat Faizal bin Kir Johari berada di sama-sama main simpanan. Begitu juga kelibat saudara Khairul Khairuddin dan juga Najib Taufik, orang-orang kuat Muamalat Bullet. Di samping tidak kelihatan pula Muhammad Mazuri kali hari ini, memang tiada di lokasi. Line up BBTD terlepas ke belakang. Sekali lagi dicuri. Amirul Mumin yang menggang bola. Pendek Bers Amir, cuba buat offload. Terlalu lambat. Jelas berada di depan Zainuddin Masuri. Bau naik. Besar orang lagi di sebelah sini.
Play on. Curi. Balik kepada 5 meter line out. Saya kira di sebelah sini ada tapping di kawasan bahaya. Mungkin disebabkan dengan keputusan ataupun kedudukan perlawanan ketika inilah. Walaupun keadaan bahaya seperti itu, masing-masing tenang-tenang di posisi dengan Muhammad Bulat berada di hadapan hampir 30 mata mendahului ketika ini. Jika kedudukannya lebih rapat, kedudukan itu mesti bahaya. Apakah callnya di situ, line out ataupun tapping ataupun dead ball drop out? Nah, dead ball drop out saya kira betul di sini. Pasal tapping itu mati di sebelah kiri. Balik ke tengah padang. Good recovery. Harus menyerang kembali main-main PPTD Patriots. Chip pula berbagai-bagai cuba mempelbagaikan serangan. Sebelah kanan. Attack yang baik. Extra sebelah kanan. Terkeluar dari Ben. Lepas hand off baik. Offload. Terus percaya good recovery daripada Zulfahmi Abimah Rashid. Ke sebelah kanan. Oh. Terus dikutip daripada sebelah kiri. Takkan ke atas. Leon kata referee. Bau naik. Itulah Muhammad Imran Abimah Fauzi untuk Muhammad Amirul Mukminin. Offload masuk ke dalam. Kembali lagi kepada beliau. Offload demi offload. Dah lepas Amir di tengah padang. Belum lagi. The last play. Tidak. Begitu banyak sekali gerakan melibatkan. Samir buat ketika ini. Tapi the last pass terkena kaki pertahanan lawan. Itu memberikan knock forward. Dan juga scrum down. Pada PPTD Patriots. Arif Rosli. Scrum half gantian mengawalkan baik tempo permainan. Nah, mungkin itulah sebab dia dimasukkan. Lebih untuk mengawal tempo permainan. Raim Muhammad Bullets. Tuan-tuan yang sedang berborak-borak di talian, jika anda berada berhampiran, mari-mari. Kita ada satu lagi perlawanan selepas ini. Dapatlah kita melihat dengan hasil-hasil lebih dekat. Dan jangan lupa juga esok, kerana ada dua perlawanan di jam yang sama. 2:30 petang satu perlawanan, 4:30 petang satu lagi perlawanan, melibatkan 4 lagi pasukan yang akan bertanding di Corporate Super Rugby 2024. Ternantikan sama-sama aksi-aksi ini. Selepas itu 3 minggu berturut-turut adalah perlawanan-perlawanan peringkat kumpulan sebelum mereka masuk ke peringkat kalah mati di bulan Februari hingga ke awal bulan Mac nanti. Untuk sebelum kita nobatkan juara Corporate Super Rugby 2024. Semuanya baik-baik setakat ini. Perlawanan pertama minggu yang pertama. Kehebatannya seperti sudah diketahui oleh kita semua. Cumanya berpihak kepada juara bertahan buat ketika ini. Mungkin dilihat persiapan mereka lebih rapi berbanding PPTD Patriots. Syami Afiq Edan bawa bola naik. Terlanggar sedikit Zainuddin Masuri. Tapi play on. Sebenarnya tackle dilakukan sebelum itu. Last 10 minutes. Samuel Rentap. Penuh kesempurnaan permainan beliau pada hari ini. Amirul Mukminin miss pass.
pada band di ujung sini. Nama sebenar beliau Sri Sharman, nombor 16, sebelah kiri. Takkan dia boleh samir. Beberapa key player Muhammad bermain begitu cemerlang, antaranya Samir, begitu juga dengan Ben di posisi fullback. Juga Samir rentap di open flankers. Dan Anwarul Hafiz dan Amirul Mukminin, main-main kebangsaan yang mewarnai liga ataupun Corporate Super Rugby tahun ini. Lagi sedikit lewat penalti kali ini. Bijak. Itu pantas sekali Hakimi Ismail curi bola. Masukkan di separuh masa yang kedua ini. Ada kecederaan yang memakai scrum cap tu, Samuel rentap. Di sebelah ankle sebelah kanannya ataupun krem sebenarnya. Banyak dah beliau berlari hari ini, sampai dah krem-krem badan. Di fikirannya masih boleh berlari, tapi kakinya mungkin tidak membenarkan. Antara pemain paling cemerlang di atas padang sepanjang separuh masa pertama dan kedua ini, membuka permainan dengan counter attack, counter attack yang begitu padu untuk memudahkan rakan-rakan di bahagian backline menyambung permainan. Dan badannya sudah mula berkata-kata harus rehat. Kita terdapat masuk ke minit ke-33, separuh masa yang kedua. Padu tak padu lah tournament ni, siap ada bagika masuk. Haha, jarang-jarang kita tengok bagika masuk padang. Tahun ni kita dapat tengok. Awesome. Sambung mainan dengan Nazrin Fitri. Line out di sebelah kanan. Gelak-gelak Nazar dan juga Amrul Akil di sebelah kiri sana. Mereka sudah agak selesa dengan kedudukan ini. Misi pertama untuk mempertahankan kejuaraan telah pun tercapai. Sekira untuk anak buah saudara Megat Muhammad Faizal bin Kira Johari, begitu juga akan mengembirakan Cik Kairu Khairuddin dan juga Najib Taufik dan juga Head Coach Muhammad Mazuri Salahuddin untuk persembahan yang telah diberikan oleh Muhammad Bullets sepanjang perlawanan ini. Very dominant, but PBTD masih lagi memberikan saingan yang sangat baik sebenarnya. Ada lubang-lubang yang ditinggalkan terlalu besar oleh main-main PBTD, dan serangan-serangan counter attack daripada Muhammad Bullets sungguh kemas. Nazrin Fitri satu lagi cross kick. Dia punya bouncing tu yang kita tak tahan. Ada call play daripada assistant referee di sebelah sini terlebih dahulu. Itu yang saya perasan. Daripada saudara Saiful Afizuddin di sebelah sini. Sebelum bola itu bounce kembali ke dalam, beliau telah mengangkatkan flag menandakan ada sesuatu foul play. Dah keluar katanya, kata daripada
gerak-geri Zainuddin Masuri dah keluar katanya. Nah, itulah yang terlihat oleh assistant referee di sebelah sini. Seorang lagi referee muda yang diperkenalkan. Saya sungguh minat dengan Saiful Hafizuddin ni. Confidence, bekas pelajar SSTMI, memilih referee sebagai pentas untuk beliau memperkembangkan bakat dalam sukan ini. Tahniah. Kembali kepada Muhammad Alat. Mall di sebelah kiri. Pick up baik. Pusing yang begitu laju sekali. Sedikit rendah. Nurul Akil membuat recovery. Masih lagi ada tak puas hati di hujung sini. Hooker mungkin menegur bola tu belum keluar lagi. Daripada Nabil Ikhwan kepada assistant referee sebelah sini. Ada betul juga mungkin. Line out. Terlepas lagi. Sudah pun baik line out tersebut. Terlepas dari tangan jumper. Pendek. Dari sebelah kanan cari Amirul Akil. Lobang daripada Amirul Akil, tembus dan masih lagi tembus. Ekstra sebelah kiri. Azwan Zuhairi kembali kepada Amirul Akil. Ada ekstra di sebelah kanan, tidak terlihat. Very quick ball daripada Muhammad Bullets. Cuba memberangkap pertahanan. Bijak main ini, bertahan selama mungkin. Handling terjerit-jerit barisan manajemen di sebelah kini. Amirul Mukminin melebarkan. Sudah sedikit terlambat. Masih lagi menguasai mainan. Terus dibawa naik oleh Sobi Amok ke sebelah kanan lagi. Amirul Akil, bila dia tukar belah sini pun kita tak perasan. Tadi dia kat sebelah sana buat attack, tiba-tiba dah kat sebelah sini. Counterak cuba dilakukan. Azrin Fitri terpaksa berlutut untuk mengambil bola tersebut. Untuk clearance kick ke sebelah kanan padang. Quick throw daripada Sherry Sharman ke sebelah kanan. Extra handling yang bijak dan tidak perlu menunggu lama. Terus saja Azam bin Abdul Aziz membuka permainan, membuka langkah di sebelah kiri padang. Tambahan 5 lagi mata untuk mengukuhkan lagi kedudukan Muhammad Bullets dalam perlawanan pembukaan ini. Tidak masuk dan tamat perlawanan daripada whistle Zainuddin Masuri. Menangkan tamat perlawanan pembukaan. Kedudukan akhir Muhammad Bullet 40, PPTD Patriots 6. Terima kasih kita ucapkan kepada semua penonton yang bersama-sama menonton bersama kami. Untuk perlawanan seterusnya, kita akan bersambung di link yang baru untuk perlawanan kedua hari pertama ini. Jumpa sebentar nanti. Terima kasih Muhammad Bullet dan juga PPTD Patriots.
weh, jap weh. Abang, abang, abang.